Ajaran Islam mula dapat di Tanah Melayu pada tahun 13 Masih. Jadi negeri Kelantan adalah negeri yang pertama mendapat ajaran Islam ini. Okay. Negeri Kelantan juga merupakan negeri yang mempunyai pegangan agama Islam yang sangat kuat. Jadi mereka telah melahirkan ulama-ulama dan tokoh-tokoh yang disegani dan dihormati ramai. Negeri Kelantan juga merupakan sebab negeri Kelantan